Assalamualaikum, salam keluarga Malaysia. Semasa tiga bersama saya Izam Syedin. Bekas perunding perkhidmatan kewangan sebuah bank mengaku tidak bersalah di Mahkamah Magistrate Pontian, Johor atas dua pertuduhan salah guna wang dan menipu melibatkan jumlah RM615,809 antara tahun 2018 dan 2020. Muhammad Syukri Suhimi membuat pengakuan itu di hadapan Magistrate Nur Azwin Abdul Muati. Pertuduhan pertama, dia didakwa dengan curang menyalahguna harta RM379,809 milik seorang pelanggan bank. Perbuatan itu didakwa mengikut Seksyen 403 Kanun Keseksaan. Bagi pertuduhan kedua, tertuduh didakwa menipu wanita berusia 62 tahun dengan memperdaya mangsa bahawa dia akan mendaftarkan insurans simpanan buat mangsa namun tidak berbuat demikian. Tertuduh memperdaya mangsa supaya membuat bayaran kedua akaun milik mangsa berjumlah RM236,000 sebelum tertuduh mengeluarkan wang untuk kegunaannya sendiri. Perbuatan itu mendorong mangsa menyerahkan wang sedangkan mangsa tidak akan membuat demikian jika tidak diperdaya. Dia didakwa mengikut Seksyen 420 Kanun Keseksaan. Kedua-dua perbuatan didakwa dilakukan di sebuah bank di Senai, Kulai antara Ogos 2018 hingga Mac 2020. Mahkamah membenarkan tertuduh diikat jamin RM10,000 bagi setiap pertuduhan dan 28 November ditetapkan sebutan semula kes. Nilai ringgit seharusnya mula mengukuh berbanding dolar Amerika mulai suku kedua tahun hadapan dan seterusnya berada pada paras 4.40 pada suku keempat 2023. Prima Penyelidikan Ambank Research berkata, ini memandangkan dolar dijangka memasuki tempoh kitaran penurunan. Ringgit menyusut sebanyak 13.5% setakat 25 Oktober 2022 walaupun Bank Negara Malaysia BNM menaikkan kadar dasarnya sebanyak 75 mata asas terkumpul untuk mencapai 2.50% sehingga Oktober 2022. China mencadangkan 5 strategi untuk terus mendorong hubungan China-Malaysia ke tahap baharu. Menurut Duta Besar China ke Malaysia, Ouyang Yujing, ia bagi mengekalkan momentum pembangunan dua hala dan terus membawa lebih banyak faedah kepada rakyat kedua-dua negara. Antara strategi mensinergikan rancangan 5 tahun China ke-14 dengan rancangan pembangunan Malaysia seperti rancangan Malaysia ke-12 dan pelan digital Malaysia. China turut bersedia bekerjasama dengan Malaysia untuk menggalakkan pelaksanaan inisiatif pembangunan global serta merancangkan ekonomi serantau pasca pandemik. Beliau berkata demikian pada majlis resepsi Masa Depan China Pembangunan dan Peluang untuk masa depan kerjasama China-Malaysia yang lebih baik. Lebih 200 pegawai dan anggota pelbagai agensi penguatkuasa dan penyelamat di Melaka terlibat dalam latihan simulasi pengurusan bencana sebagai persediaan menghadapi sebarang kejadian tidak diingini. Ketua Koordinator Latihan yang juga pakar perubatan kecemasan dan trauma Hospital Melaka, Dr. Kamarul Arifin Arif menjelaskan, simulasi bertujuan menguji tahap kesiapsiagaan semua pasukan terlibat berdasarkan garis panduan Majlis Keselamatan Negara MKN. Latihan diadakan di Klinik Kesihatan Rembia, turut terlibat ialah Hospital Alu Gajah dan Hospital Melaka. Latihan ini juga sebagai salah satu aktiviti sempena Bulan Kesiapsiagaan Nasional 2022. Laluan kontra maju Expressway Max akan dibuka kepada kenderaan ringan dari arah Putrajaya dan Seri Kembangan menuju ke pusat bandar Kuala Lumpur bermula 1 November ini. Laluan kontra ini akan dibuka pada Isnin hingga Jumaat pukul 7 hingga 9 pagi. Ini bagi melancarkan aliran trafik sekaligus mengurangkan masa perjalanan pada waktu puncak. Laluan kontra ini bermula dari kilometer 11.5 sehingga kilometer 8.8 arah utara Putrajaya, Kuala Lumpur. Semasa tiga berakhir di sini, teruskan kesetiaan anda bersama kami sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.